Masa tu tuan-tuan sebut senanglah. Kalau ada yang kerja di Bank Simpanan Nasional, minta maaf lah. Tahun 2006. Masa tu bank ni tuan-tuan, di pejabat pos, saya ingat lagi. Betul tak? Tuan-tuan ingat tak? Kira nak buat urusan, mesti pejabat pos. Allah tuan-tuan, masa tu tak ada lagi ni. Nombor running nombor ni. Jadi macam mana? Siapa awal dia awal lah, kena beratuk panjang. Tak ada running number lah, tak apa. Ada running number dengan aircon sejuk. Masa tu tuan-tuan panas nak mampus. Panas. Jadi pakat tuan-tuan beratuk. Dah beratuk panas pula. Saya tu saya ingat saya beratuk. Ni ramai lagi ni. Tuan-tuan depan tu ialah seorang kani. Kani bank tu lah. Ya Allah sombongnya. Sombong ni tuan-tuan kita tak tahu pada diri kita. Macam saya tak tahu. Tuan-tuan tahu lah. Tuan-tuan boleh tengok tuan-tuan pada diri saya. Kita tengok orang kita tahu. Orang bagi tahu baru kita tahu kita sombong. Jadi kani tu Allahu Akbar cakap ni jangan tanya lah. Kira nak maki lah. Lambat ke apa dia mesti mari. Mereka nak marah orang lah. Muka macam Jebon. Ha, Jebon tu istilah saya. Sebenarnya aku pun tak tahu Jebon tu macam mana. Ni beratuk ni 15 orang. Depan saya ada seorang pakcik tua. Pakai tungkat. Saya kata kat pakcik tu, pakcik, sagi mai gilak kat pakcik, saya panggil pakcik biduk lu. Dia kata sagi orang potong gilak, tak apa eh, saya ada. Pakcik duduk dulu. Sampai kat saya lagi, dia panggil pakcik. Pakcik tu nak ambil pencin. Elok-elok sampai kat saya, depan ni tak ada siapa dah. Jadi saya lah, saya pun panggil pakcik tu. Pakcik mai. Mai. Pakcik tu mai, kani ni tengok. Ni duduk potong gilak ni bang. Dia marah pakcik tu. Saya kata, dah eh, dia memang ni saya suruh dia duduk sampai kat saya panggil. Ni nak buat apa? Dia tanya macam tu. Rupanya pakcik ni tuan-tuan, dia lupa bawa kad pencin. Bila dia lupa, dia kata, saya nak ambil pencin. Mana kad pencin? Dia tanya. Allah lupa, dia kata. Lupa? Tak tahukah prosedur bank? Nak ambil pencin, kena ada kad pencin. Saya bawa kad penalan. Kad penalan tak boleh, dia kata. Dia terukuh macam tu. Bila kata macam tu, saya duduk belakang. Encik, tak ada tolak ansur kan? Dia tanya saya, cik apa? Tak ada apa. Lagi dengan aku tak dapat tuan-tuan. Saya pun tak ada apa. Dia marah, orang duk main selalu ambil pencen. Bukan tak tahu, tiap-tiap bulan orang ambil. Kena bawa kad pencen. Tak ada kad pencen, saya nak buat urusan susah. Dia beritahu, pop. Saya dengar-dengar tu, saya berdesing telinga tuan-tuan. Saya pun buat, saya psikologi. Cik marah pakcik ni. Cuba cik barang, cik bayang. Pak cik yang cik marah ni, bapa cik sanggup marah kah? Simple aja. Bila saya kata macam tu, terus dia senyap. Kat nelayan ada tak? Dia minta kat nelayan ada. Pak cik tu ambil bagi, bagi-bagi tuan-tuan, dia ambil kat nelayan. Lah, 5 minit ya? Nah, boleh pula dah. Saya tengok-tengok, boleh pula dah. Tadi kata tak boleh. Rupanya tak ada tolak ansur. Sebab apa? Sombong. Tuan-tuan, pakcik tadi pegang duit, tengok muka saya. Belina ayat mata. Nak, terima kasih nak tolong saya. Lepas tu saya tak apa, sama-sama. Pakcik tu keluar. Dalam hati, hang belah dah ni aku ni, tak lepas ni. Ni apa bala nak kena ni. Saya pun, ni nak dapat. Saya nak ambil duit. Tu siapa tu? Tak kenal. Ingat pak dia. Dah. Dia nampak dah, saya tak boleh ambil, mampu yang kan. Allah, dia beletak, saya kata, buat. Elok habis, dia bagi. Saya keluar, guard yang jaga. Ustaz, dia kenal saya. Hah, dia buat macam ni. Saya tak pasal apa? Lama dah kami duduk geram. Ustaz hentam tu, biar padan muka dia. Rupanya orang lama dah duduk geram, tapi tak berani tegur. Saya kata macam tu, psikologi tuan-tuan. Ingat, psikologi, bila orang marah kita, buat nada rendah. Buat nada rendah. Contohnya kalau suami marah, hey, masak belum? Belum lagi bang. Lemah tu. Ini dah. Masak belum? Belum. Kawan tu terkejut tuan-tuan. Lepas tu tengah masak. Dah marah. Dah berah. Dah bengang. Masak. Siap. Bang. Siap. Kawan tu tengah berak. Teringat balik tuan-tuan. Sebab apa? Tension tuan-tuan. Sebab tu saya nak beritahu. Ni. Bila orang marah nada rendah. Saya buat nada rendah macam mana? Senang aja. Kalaulah ini bapak cik. Cik sanggup marah kan? Itu terasa hati dia. Tuan-tuan, peristiwa ni berlaku tuan-tuan 2006. 6 tahun lepas tu, 2012, saya jumpa pak cik ni di Bank Islam. Masa tu saya pun tak kenal. Masa tu tuan-tuan dah pakai tu, cucuk duit.
Auto, mesti auto dah. Saya duduk beratur. Tiba-tiba ada seorang pakcik tua. Dia tak pakai tungkat. Dia cuit saya. Anak, siapa kali eh? Ada apa pakcik? Anak kenal saya? Tak. Anak tak kenal ke? Tak. Anak, anaklah yang tolong pakcik 6 tahun dulu ambil duit di Bank Simpanan Nasional. Saya kata, pakcik ke? Tungkat tak pakai dah. Alhamdulillah ustaz, saya dulu gautnya. Sihat ustaz. Tengok, dia ingat kita 6 tahun dulu. Sebab apa bang? Jangan sombong bang. Dunia ni sombong, rugi. Sebab apa tuan-tuan? Sebab kita deal dengan manusia. Hari ni kita marah orang, satu hari orang boleh marah kita. Tuan-tuan, ni ceramah saya nampak kasar kan? Satu hari orang ceramah kat aku juga. Kita nak sombong bang? Sebab kita saling memerlukan. Pernah satu cerita tuan-tuan. Saya mengaji psikologi.